Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kelas. So hari ini kita akan membincangkan problem 3 yang ada dalam topik 2. Problem 3, a discharge of 18 meter cubic per second flows through a rectangular channel 6 meter wide at a depth of 1.6 meter. Ada satu saluran segi 4 yang mana di dalam saluran ini mengalir air dengan kadar alirnya dengan nilai Q-nya adalah 18 meter padu per saat. Manakala lebar saluran B-nya adalah 6 meter dan kedalaman saluran adalah D-nya 1.6 meter. Find the specific head. Dia suruh cari kita nilai tenaganya E. The critical depth, kedalaman kritikalnya DC. Ini kedalaman kritikalnya DC. Seterusnya, state the whether the flow is subcritical or supercritical. Nyatakan sama ada aliran ini subcritical ataupun aliran supercritical. Ataupun nyatakan sama ada aliran ini aliran perlahan ataupun aliran yang laju. So, solutionnya adalah untuk mengira specific energy head E, rumusnya sama dengan D tambah V kuasa 2 bahagi 2G. Maka dalam soalan ini kita telah diberi nilai D, yaitu sama dengan 1.6 meter. Manakala nilai V-nya pula tidak diberi, maka kita kena kira. Daripada rumus V sama dengan Q bahagi E, daripada rumus V sama dengan Q kadar alir, bahagi dengan E luas saluran, kita boleh dapat H lajunya. Q-nya sama dengan 18 meter padu per saat. E pula, oleh kerana saluran ini berbentuk segi 4, maka cara mengira E-nya adalah dengan B kali dengan D. Yaitu cara mengira luasnya adalah sama dengan lebarnya kali dengan tingginya. Maka E sama dengan B kali D, yaitu B-nya sama dengan 6 meter, D-nya 1.6 meter. Maka kita masukkan dalam rumus E sama dengan D tambah V kuasa 2 bahagi 2G sama dengan 1.6 tambah V-nya 1.875 kuasa 2 per 2 kali graviti 9.81 sama dengan 1.779 meter. Maka the specific head ataupun specific energy head ataupun tenaga tentu ataupun E sama dengan 1.779 meter. So itu di sinilah kalau kita buat garisan dia di sini. Garis tenaga itu di sini 1.779 meter. Manakala kadar alirnya pula adalah kadar alir per unit lebar bersamaan dengan Q kecil. Ini Q kecil sama dengan Q besar bahagi dengan B. Q besarnya ataupun discharge 18, B-nya lebarnya adalah 6 meter, maka kita dapat Q kecil sama dengan 3 meter cubic per second per meter. Nilai Q kecil ni kita perlukan dalam rumus critical depth. Okey. Critical depth DC sama dengan punca kuasa 3 Q kecil kuasa 2 bahagi dengan G. So masukkan nilai Q kecil
yaitu 3, maka kita dapati nilai critical depth ataupun kedalaman kritikal 0.972 meter. So, critical depth-nya akan berada pada kedalaman ni lah, yaitu 0.972 meter. So, soalan yang seterusnya, nyatakan sama ada aliran ini aliran tenang ataupun aliran laju. Jadi berdasarkan kepada jadwal ini, kita bandingkan depth of flow-nya. Kita bandingkan depth of flow D. Kedalaman aliran yang sekarang adalah 1.6 meter, yaitu D-nya sama dengan 1.6 meter. Manakala DC-nya, kedalaman kritikalnya ni 0.972 meter, maka kita dapati depth of flow D is larger than critical depth. Kedalaman aliran 1.6 meter lebih besar daripada kedalaman kritikal 0.972 meter. Maka aliran ini adalah subcritical flow, aliran perlahan, or tranquil flow, or streaming flow, ataupun aliran yang tenang. Yaitu kalau kita baca ayatnya di sini, since the given depth of flow is greater than the critical depth, the flow is subcritical. Oleh kerana kedalaman aliran lebih besar, yaitu D-nya 1.6, lebih besar daripada kedalaman kritikal 0.972 meter, maka aliran adalah subcritical, aliran tenang ataupun aliran perlahan. So, setakat itu saja. Sekian, terima kasih.